Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat pagi. Bertemu kita dalam sesi Bicara Alpa Yayasan Basmi Kemiskinan. Hari ini kita sangat bertuah dapat bersama-sama secara live di ladang kambing milik Encik Zainal di Teluk Panglima Garang. Encik Zainal Muhammad Jaiz, ahli lembaga pemegang amanah Yayasan Basmi Kemiskinan. Beliau akan berkongsi berkenaan adab dan chemistry dalam sesebuah organisasi. Kita akan mempersilakan Encik Zainal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada kru Yayasan Basmi Kemiskinan yang datang ke teratak saya pada pagi ini. Pertama sekali, selamat bertemu kepada rakan-rakan media yang mengikuti siaran langsung Facebook kita pada pagi ini. Kita bertemu lagi dalam sesi bicara bersama Alpa, lembaga pemegang amanah Yayasan Basmi Kemiskinan. Dan pada pagi ini, alhamdulillah, giliran saya untuk berbicara sedikit pada platform yang telah disediakan oleh Yayasan Basmi Kemiskinan ini. Pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Yang Bahagia Datuk Zainal Abidin Sakum dan Yang Bahagia Tan Sri Muhammad Haji Muhammad Taib yang sudi menjemput saya untuk bersama dalam gerakan membasmi kemiskinan ini. Satu platform, satu kegiatan, satu kerja yang sebenarnya sangat dekat dengan hati saya. Pada sahabat semua, saya sebenarnya membesar dalam NGO, dalam berbagai gerakan sukarela yang berbentuk kemasyarakatan, daripada organisasi yang berbentuk Persatuan Penulis, Persatuan Melayu, persatuan yang berkaitan dengan media, sehinggalah berbagai kegiatan sukarela sosial yang lain. Alhamdulillah, pertama saya nak ceritakan kenapa pagi ini kita berada di kandang kambing. Saya sudah meninggalkan kerjaya media dan kewartawanan kira-kira 2 tahun lebih yang lepas. Saya memberi tumpuan kepada kegiatan penternakan kambing baka. Tapi sebenarnya kandang kambing ini sudah bermula sejak 10 tahun yang lepas. Dan ini adalah satu persediaan yang saya buat, satu kegiatan yang saya sediakan selepas saya bersara dari bidang media. Jawatan terakhir saya ialah pengarah media dan komunikasi dan strategi di Yayasan Kepimpinan dan Strategi Malaysia. Dan alhamdulillah pagi ini kita bertemu dalam Bicara Alpa dalam platform Yayasan Basmi. Sebenarnya selain daripada Yayasan Basmi Kemiskinan, saya juga menjadi ahli lembaga kepada koperasi gerakan transformasi dominan TPR yang ahlinya beribu orang seluruh negara dan terdiri dari para penternak kambing dan lembu. Dan dalam bidang sastra juga saya adalah ahli jawatan kuasa Gabungan Penulis Nasional. Jadi ada beberapa topi yang saya. Jadi kenapa pagi ini kita di kandang kambing? Saya ada beberapa alasan kenapa saya menggunakan pentas kandang ini sebagai bicara Alpa pada pagi ini. Yang pertama sekali, mungkin saudara semua kurang perasan bahawa hampir keseluruhan para nabi memula dalam sejarah awal kehidupan para nabi, mereka dah terdiri dari para penternak. Dan bila saya menternak kambing selama 10 tahun, terutama kambing baka dan kambing susu, saya masih sehingga sekarang saya masih tertanya-tanya. Saya masih mencari dan setengahnya saya dah dapat, setengahnya saya masih explore. Kenapa Tuhan menyusun kehidupan para nabi begitu? Dia bukan saja-saja, maknanya Tuhan menciptakan susul jalur perjalanan hidup para nabi dengan penternakan kambing ada sebab. Beberapa perkara yang saya temui dalam kandang ini selama 10 tahun.
menjaga kambing, terutamanya kita menternak untuk melahirkan baka, untuk mendapatkan susu. Kualiti hubungan antara manusia dan kambing perlu berada di tahap yang tinggi. Penghayatan kepada pemahaman kepada berbagai aspek tentang kambing perlu tinggi, dan saya mendapati kandang kambing, menternak kambing ini adalah satu platform yang sangat baik untuk mendidik leadership. Seorang penternak kambing, dia bukan sahaja memberi makan, memberi minum, menyembelih, dan menjual daging. Seorang penternak kambing kena menentukan kambingnya sentiasa sehat, kena menentukan prestasi breedingnya dalam keadaan yang tip-top sepanjang masa. Jadi kebijaksanaan mengurus kambing perlu berada di tahap yang terbaik. Kalau tidak, kita akan gagal melahirkan baka yang baik, kambing yang sehat untuk dapat pasaran. Jadi berbanding dengan bidang-bidang lain dalam bidang pertanian, saya kata kalau kita terlibat dalam penanaman sawit, misalnya sini ada nenas, sini di kampung ini ada tanaman sayur-sayuran. Kalau bisa kata tuan-tuan menanam nenas, kita boleh tinggal seminggu, kita boleh tinggal sebulan, kita tak attend nenas, tak mati pokok nenas. Tapi bila kita menternak kambing, kita tak attend dia 24 jam, another 24 jam, kambing boleh kembung, boleh mati dan sebagainya. Jadi pengurusan kandang kambing memerlukan komitmen yang sangat tinggi. Kita menentukan kambing yang mana yang perlu disembelih, yang boleh disembelih, kambing mana yang perlu, yang wajar untuk kita teruskan breeding. Ini adalah ciri-ciri latihan leadership yang baik. Ada kambing yang tak berapa fit tak berapa sehat untuk kita biarkan. Ada kambing yang sangat sayang untuk kita sembelih, tapi dia wajar disembelih. Kita perlu mengeluarkan dia daripada program kita. Ini pun ada, kalau anda peternak anda faham, kadang-kadang ada hubungan kasih sayang antara penternak dan kambing. Kita sayang nak sembelih, itu tak boleh. Sentimental dalam penternakan memang perlu ada, tapi dia tidak boleh sehingga dia menyekat pengurusan operasi. Jadi kebijaksanaan mengurus itu sangat rapat dengan latihan leadership. Jadi saya sangat menyarankan supaya ada pengkaji-pengkaji, terutama dari perspektif Islam, supaya cuba melihat kenapa semua Nabi zaman awal kehidupannya Tuhan tentukan kerjanya membela kambing. Ada sesuatu yang sangat besar dalam penternakan kambing. InsyaAllah. Saya pun lihat sudah ada. Kalau sudah ada kajian-kajian seumpamanya, tolong beritahu saya. Saya sangat minat membaca. Okey, sebenarnya kita bukan nak cakap pasal kambing pagi ini. Kita nak cakap pasal adab dan chemistry dalam berorganisasi. Alhamdulillah saya sebut tadi, saya dewasa dalam organisasi, dalam NGO, dalam pelbagai NGO. Dalam organisasi ini ada banyak cabang, tapi perbincangan kita pada pagi ini lebih fokus kepada terhadap badan bukan kerajaan NGO. Yang pertama saya nak sentuh tentang membentuk sikap yang betul dalam sebuah organisasi. NGO, kegiatan NGO ni adalah satu kegiatan sukarela. Satu kegiatan sukarela yang tidak ada satu garis khusus, tidak ada satu norma yang tertentu, kecuali bila organisasi itu sudah ditubuhkan dan kemudian dia membentuk dia punya perlembagaan dan sebagainya. Tapi itu pun kadang-kadang kurang dilihat dan dipatuhi. Jadi NGO, nama pun NGO, dia kerjaya yang sukarela dan bebas. Jadi komitmen setiap orang dalam NGO itu kadang-kadang
sangat berbeza, kadang-kadang sangat terbatas. Jadi membentuk sikap yang betul dalam organisasi ini sangat satu perkara yang sangat penting, supaya walaupun saya selalu mengambil sikap, walaupun kita membuat sesuatu perkara itu secara sukarela, secara separuh masa, tapi kita tak ada pilihan untuk melakukannya dengan yang terbaik. Bukan bermakna bila kita melakukan satu kerja sukarela kita melakukannya sambil lewat. Bukan bermakna bila kita membuat kerja separuh masa kita melakukan secara sambil lewat. Itu sebenarnya satu dosa yang sangat besar pada diri sendiri. Sebab kualiti kita sebagai manusia, kredibiliti kita di mata sahabat, rakan di persekitaran terletak kepada komitmen kita kepada apa yang kita buat. Kita selalu fikir ini saya suka-suka masuk NGO, saya tak perlu terlibat dengan lebih serius, mengambil masa yang itu satu sikap yang salah. Kalau kita tidak bersedia untuk meletakkan diri secara serius dalam masa yang dengan pengorbanan masa, pengorbanan tenaga, kadang-kadang wang ringgit, kita sebenarnya bukan orang yang sesuai berada di platform itu. Saya selalu bercakap dalam kumpulan rakan-rakan NGO, terutamanya yang bekerja tanpa gaji, saya kata kita membuat kerja secara sukarela, kita sebenarnya berurusan dengan Tuhan. Kita membuat kerja sukarela, kalau diukur dari segi keuntungan material, memang hampir pasti sangat kurang dan kadang-kadang tidak ada langsung. Tetapi kalau kita tengok aktivis-aktivis NGO di seluruh dunia, mereka adalah orang yang sangat berbahagia bila dia dapat menyumbang tenaga, masa, fikirannya kepada manusia lain. Dapat menyumbang keseluruhan hidup dia kepada gerakan-gerakan kemanusiaan dan ketuhanan. Jadi nilai ini tidak boleh dibayar dengan wang ringgit. Sebab tu sikap yang betul dalam berorganisasi kena kita tanamkan terutama pada kita rakan-rakan gerakan NGO. Pertamanya sikap yang betul kepada bos. Saya ini sangat biasa kalau kita pergi ke mana-mana, bukan saja NGO, kalau pergi ke satu organisasi perniagaan, satu organisasi kerajaan pun, sebenarnya isu mengkritik bos, tidak hormat kepada bos, tidak melaksanakan tugas-tugas yang diarahkan oleh bos dengan 100%. Ini isu-isu yang sebenarnya kita hadapi sehari-hari di mana-mana organisasi. Dan sebenarnya dalam organisasi NGO, gerakan sukarela, ini satu isu yang serius. Sebab dalam satu gerakan NGO tenaganya tak ramai. Dalam satu gerakan NGO mungkin jawatan kuasanya dalam 10 atau 15 orang. Itulah tenaga. Bila ada komitmen, memang banyak gerak kerja tidak berjalan. Itu saya faham sebab saya terlibat sejak muda sampai pencen ni, saya terlibat dengan macam-macam NGO. Jadi bila sikap respect kepada bos tidak ada, respect kepada arahan aturan susunan kerja tidak ada, organisasi itu akan bermasalah. Dia akan memberi refleksi kepada tugas, arahan dan kita punya productivity kepada keputusan-keputusan kerja yang kita buat. Untuk mengatasi isu ini, saya selalu bercakap kepada rakan-rakan di kalangan NGO yang saya terlibat, yang saya pimpin. Keberuntungan besar kita sebagai aktivis NGO ialah NGO ini adalah satu platform untuk kita membina diri, satu platform untuk kita sebenarnya dalam di samping kita melaksanakan kerja-kerja sukarela, kita juga mendapat peluang besar untuk membina karier, untuk membina kejayaan dalam kerjaya, dalam bidang-bidang yang kita minat. Misalnya dalam persatuan penulis,
Persatuan Penulis, keterlibatan kita dalam NGO adalah peluang untuk kita mendapat ilmu melalui program-program seminar, bengkel dan sebagainya. Dan tidak secara langsung dalam persatuan juga kita berpeluang menemui senior-senior dalam bidang penulisan, kesusastraan. Itu peluang bertukar pendapat. Dan akhirnya persatuan itu sendiri menjadi platform untuk mengangkat bakat kita, untuk mengenengahkan karya-karya kita. Berbanding jika kita bersorangan, misalnya kita duduk di kandang kambing, kita tak campur. Jadi kita punya karya pun barangkali agak sukar dikembangkan, orang pun tak apa kenal karya kita. Walaupun sekarang ada platform media sosial dan sebagainya, tapi itu bukan alasan untuk kita tidak bercampur dengan masyarakat, untuk kita menyebarkan karya-karya kita. Okey. Kemudian saya nak sentuh tentang konsep kerja dan rezeki. Saya selalu berbincang dengan staf saya selalu memberi kata-kata kepada staf saya di dalam NGO. Apa ni, kerja yang kita buat, gaji yang kita dapat pada hujung bulan itu bukan lingkungan, bukan gelembung gitu sekarang kan, ikut istilah zaman PKP ini, bukan gelembung. Itu bukan satu-satunya apa kita punya gelembung rezeki. Sedangkan keikhlasan kita kepada kerja, komitmen kita kepada kerja, kesungguhan kita melaksanakan tugas, kesungguhan kita menjaga etika dalam berpersatuan, dalam melaksanakan tugas harian, tugas hakiki ke tugas sampingan ke, itu adalah pintu-pintu, kunci-kunci kepada rezeki yang datang dari sumber yang kita tidak sangka-sangka. Saya dalam kira-kira 10 tahun lepas, saya mendapat cerita dari seorang sahabat, seorang peniaga, seorang usahawan Muslim menghadapi keruntuhan bisnes yang sangat dahsyat, sehingga istilahnya bankrupt lah, tapi bankrupt dalam makna bukan sampai kena blacklist lah, tapi istilah awam, orang awam sebut bankrupt lah, dah tak ada bisnes, dah tak ada pejabat, dah tak ada dan sebagainya. Tapi dia seorang yang sebenarnya seorang yang sangat berjiwa mulia, seorang yang agak warak, seorang yang sentiasa menjaga hubungannya dengan sahabat, dengan staf, dengan jiran. Tuan-tuan tahu Tuhan membantu menyelesaikan masalah dia dalam satu hari, dalam keadaan yang tidak disangka-sangka. Dia dalam satu program dia ditemukan dengan seorang orang tua, saya tak perlu sebut bangsa pun, seorang tua yang dia sebatang kara, dia mempunyai ratusan ekar ladang. Dia kata, saya dah tua, tak kenal pun. Sebelum ni tak kenal pun dengan orang tua ni. Bertemu, bersembang, minum kopi. Akhirnya jadi ketika tu juga jadi kawan. Dan dia ditawarkan terus, orang tua tu menawarkan, kalau tuan minat, ambil alih harta-harta saya ni. Dia bagi harga dan semuanya. Harga tu di bawah market price. Di bawah market price. Misalnya kalau dia bernilai 10 juta, mungkin dia dapat offer dalam 8 juta macam tu. Dan akhirnya dia dapat tawaran itu dan mengambil keputusan menerima tawaran itu. Dengan dah bawa ke bank dan sebagainya, prosesnya panjang lah. Tapi akhirnya dia mendapat loan yang tinggi, dan dia menerima tawaran di bawah harga pasaran. Dia dapat menyelesaikan semua masalah. Ini saya nak kaitkan dengan rezeki luar biasa dari sumber yang tidak disangka-sangka. Jadi siapa sangka dalam keadaan kita terjelek, tumbang, jatuh, susah, miskin, bankrupt, Tuhan boleh hantar rezeki dari mana-mana yang kita tak tahu. Itu maksud saya. Jadi
kita jangan putus harap dengan rezeki Tuhan. Kita jangan memandang rendah dengan keikhlasan yang kita buat, yang boleh mendatangkan kunci-kunci rezeki. Jadi, tapi sebagai manusia kita kena, bukanlah nak buat kerja tu, oh ini aku buat ni nak dapat ni. Tidak. Keikhlasan itu tidak diukur begitu, tapi keikhlasan itu diukur oleh Tuhan. Kerja kita buat kerja dengan ikhlas, tapi kita jangan kata saya buat ni untuk dapat ni. Kan itu tidak ikhlas namanya. Okey. Satu perkara yang barangkali kita selalu terlepas pandangan. Saya menganggap bahawa komitmen kita kepada tugas itu adalah sebahagian dari iman. Komitmen kita kepada majikan itu adalah sebahagian dari iman. Kesungguhan kita melaksanakan tugas pada tahap kemampuan kita yang sebenarnya. Kalau kita mampu buat 10, kita cuma buat 7, buat 5, subhanallah, kita gagal. Kita gagal melaksanakan amanah yang diberikan. Itu saya fikir itu boleh menggugat iman kita sebenarnya. Jadi melaksanakan komitmen kepada tugas kita, kepada organisasi, tanggungjawab kita, apalagi kita dibayar gaji. Oh, itu satu, kalau saya akan merasa sebagai satu dosa. Jadi saya selalu pesan dengan rakan-rakan, masuk anak-anak saya dalam yang bekerja di sektor swasta, perbankan. Saya kata kalau seorang pekerja yang baik, kalau bos bagi 10 kerja, dia akan buat 15 kerja. Sekurang-kurangnya, kalau bos bagi 10 kerja, you buat 10. Tapi kalau bos bagi 10 kerja, you buat 5, you gagal. Saya cakap macam saya selalulah sebab anak-anak tengah membesar, baru masuk kerja, saya selalu didatangi oleh anak-anak yang sebenarnya orang yang baru graduate, masuk kerja dalam setahun, 2 tahun. Mereka masih menghadapi bukan krisis identiti, tapi proses membentuk identiti, proses membina diri. Mereka baru nak placing di tempat-tempat kerja mereka, membina kerjaya dan sebagainya. Untuk memang keluhan-keluhan begini banyak. Saya selalu menutup cerita negatif ni dengan ayat-ayat yang begitu. Sebab kalau kita tengok dalam masyarakat pekerja, berapa ramai sangat yang sanggup puji bos. Kalau kita jumpa 100 orang pekerja, barangkali 60-70% kritik bos, tak setuju dengan bos dan sebagainya. Yang lebihnya yang sentiasa setia dengan bos, memberi komitmen dengan bos, biasanya akan dipandang negatif, akan dianggap bodek dan sebagainya. Itu satu fenomena yang tidak sihat dalam masyarakat pekerja. Jadi sebab itu saya sangat mementingkan semasa saya memimpin satuan, memimpin pasukan media, saya sangat menekankan isu-isu ini. Sebab akhirnya bila kita tidak memberikan komitmen kepada kerja kita terhadap bos atau terhadap organisasi, dia reflect kepada diri sendiri. Dia reflect pada diri sendiri di depan organisasi, di depan kawan-kawan, di depan masyarakat yang berkaitan dengan kerjaya kita. Misalnya kalau kita seorang wartawan, kalau kita wartawan yang gagal, wartawan yang apa nak kata, wartawan yang tidak bagus. Dunia kewartawanan bukannya sempit, apalagi dengan dunia media sosial. Kita wartawan dalam organisasi syarikat lain akan melihat itu. Kami lihat itu. Dan tulisan-tulisan kita sentiasa dinilai, penglibatan kita, komitmen kita akan sentiasa diperhatikan secara tak sengaja oleh rakan-rakan dan penglibat media. Jadi begitu juga dalam bidang-bidang yang lain. Kemudian kedua, saya nak sebut yang pertama tadi membentuk sikap yang betul. Kedua, membina chemistry dan momentum. Ini sebenarnya ada tokoh lain yang menggunakan konsep momentum ni. Tapi saya nak beritahu, saya sejak kira-kira 15 tahun yang lepas, saya suka menggunakan momentum sebagai satu konsep. Momentum sebagai satu konsep. Dan saya kaitkan dengan istilah chemistry. Satu pasukan yang bagus, dia biasanya terdiri daripada insan-insan yang bagus.
Kalau ada 10 orang, 10 itu bagus. Tapi 10 orang yang bagus masih tidak cukup bila dia tidak ada chemistry yang baik. Sebab itu saya menekankan faktor chemistry ini sebagai satu faktor yang sangat besar dalam berorganisasi. Kita dalam chemistry ini terkandunglah rasa saling hormat, rasa bersepadu, rasa ada nilai-nilai perpaduan, nilai-nilai kerjasama, nilai-nilai sakit sama ditanggung, senang sama dinikmati, susah senang jatuh bangun bersama. Ini cakap senang tuan-tuan. Tapi bila kita berada di kedudukan itu, bukan senang kita nak mempraktikkan. Jadi pada setengah organisasi, pada setengah keadaan, chemistry ini saya anggap sebagai boleh berlaku dalam keadaan gifted. Gifted maksud saya, kita ditakdirkan berada dalam pasukan yang setiap individu dalam pasukan itu hebat. Ditakdirkan dalam pasukan itu kita punya leadership hebat. Ditakdirkan juga pada keadaan yang sama kita memiliki kesepaduan, kombinasi dan platform yang hebat. Jadi tidak ramai organisasi atau orang yang mendapat keadaan yang gifted seperti ini. Tapi saya berdasarkan pemerhatian saya yakin dan percaya chemistry ini boleh dibina. Apa chemistry yang penting dalam membentuk sebuah organisasi yang hebat? Antaranya kepimpinan yang baik, bersemangat persefahaman yang tinggi, yang memang cukup tinggi, bukan sekadar kita sebut saja. Keupayaan untuk melaksanakan, komitmen untuk melaksanakan tugas setiap sektor dalam organisasi itu, melaksanakan peranan masing-masing pada tahap yang maksimum. Suasana kerja yang seronok, suasana kerja yang energetik, yang sentiasa bertenaga dengan semangat, dengan tenaga, dengan keupayaan, dengan pemikiran yang sangat fokus dan komitmen yang sangat tinggi. Jadi unsur-unsur ini boleh dibina dengan cara-cara tertentu. Barangkali itu pakar-pakar motivasi atau kepimpinan boleh ada cabang-cabang perbincangan yang lain. Tapi saya nak menekankan bahawa chemistry itu boleh dibina. Dan dengan anggota setiap individu dalam organisasi kita yang kuat, dengan chemistry yang baik, kita boleh memacu momentum yang baik. Momentum ini boleh terhasil daripada chemistry yang baik dari pasukan kita. Dengan chemistry yang baik, dengan nilai-nilai positif yang ada dalam pasukan itu, kita boleh membina momentum yang baik. Dan momentum yang baik ini kita harus pertahankan. Apa saja unsur-unsur yang negatif yang mengganggu momentum kita punya kelancaran atau kelancaran semua kerja-kerja yang kita buat dalam gerakan itu, apa saja yang negatif kita kena kawal, kena keluarkan. Jadi chemistry itu akan bertahan lama, momentum itu akan terus meluncur, meningkat di semasa-semasa. Sekiranya chemistry, ada unsur-unsur yang mengganggu chemistry, kita repair, kita atasi. Dan ada unsur-unsur yang mengganggu momentum gerakan kerja kita kena keluarkan. Misal kata, sebab tu saya kata kandang kambing ini salah satu contoh leadership. Ada kambing yang saya ternak sampai 10 tahun, tuan-tuan.
Ada, maknanya bila saya buat breeding, kambing-kambing saya yang bersama saya ini ada yang sampai 10 tahun, 4 tahun, 5 tahun biasa. Ada yang perlu dikeluarkan, kita keluarkan. Kadang-kadang bukan kerana kita tak sayang dia, tapi dia kena keluar. Apa yang saya nak sampaikan ialah dalam satu organisasi, bila ada satu anggota yang boleh menjadi faktor yang kurang sihat kepada keseluruhan anggota itu, dia boleh dikeluarkan dengan cara-cara tertentu. Jadi supaya kalau dalam permainan bola sepak, kalau seorang midfielder yang kurang perform di padang, tidak perform di padang, dia akan gagal mengawal serangan yang datang, dan dia gagal mengatur serangan, seluruh pasukan itu akan collapse. Midfielder seperti ini kena dikeluarkan dengan cepat, kena dimasukkan dengan segera. Walaupun coach menganggap pemain ini adalah pemain kesayangan dia, anak dia dan sebagainya, tapi dia akan merosakkan organisasi ini. Dia kena sacrifice dia punya kesayangan, sentimentalnya, kena keluarkan player. Itulah juga dalam organisasi. Saya faham, kebanyakan NGO ini adalah dilema yang sangat besar. Kebanyakan NGO bersifat rakan-rakan, bersifat kadang-kadang ada keluarga dan sebagainya. Jadi terutama dalam persatuan-persatuan menulis, dalam persatuan-persatuan sosial, bukan mudah nak dapat aktivis-aktivis yang mau sudi terlibat. Kebanyakannya kelompok rakan, kelompok saudara mara dan sebagainya. Okey. Salah satu faktor besar yang membantu pembinaan momentum, mewujudkan chemistry yang baik ialah leadership. Leadership yang baik kadang-kadang dia boleh overcome semua masalah. Tapi bukan ramai pemimpin atau presiden NGO atau pengurusi atau YDP yang mempunyai karakter, ciri-ciri yang sempurna seperti itu. Tapi kalau ada persatuan, ada NGO, ada organisasi yang memiliki kepimpinan yang seperti ini, wow, memang kalau saya melihat organisasi yang ada kepimpinan seperti ini, tidak ada alasan untuk anggotanya memberi support yang kuat kepada kepimpinan yang seperti ini. Sebab berada dalam kumpulan seperti ini, dan kumpulan yang hebat, berada di bawah kepimpinan yang hebat adalah peluang yang luar biasa. Bukan semua orang dapat peluang. Seperti saya rasa sangat bertuah, saya pernah bersama dengan Tan Sri Muhammad Taib, dengan Datuk Zainal Sakum. Dalam bidang sastra dan budaya, saya pernah bersama arwah pendeta Tan Sri Ismail Husin Gapena. Dalam gerakan budaya di Selangor, saya pernah bersama orang yang hebat dalam budaya, Datuk Samad Marudin. Dalam bidang kewartawanan, Tuhan kenalkan saya dengan manusia-manusia aneh dan hebat seperti arwah saudara saya, saudara Zaharan Razak. Saya pernah ditemukan dengan pemimpin aneh yang hebat seperti Datuk Major General Amin Saleh, kalau dia ada sekarang. Saya pernah berkawan dengan manusia aneh yang hebat seperti arwah saudara Hamid Yusof, seperti sahabat saya yang sekarang berada di Terengganu, pesara saudara Sapiai Ismail. Jadi kita mengambil peluang, kita memanfaatkan manusia-manusia yang ada di sekeliling kita untuk membantu mengangkat keupayaan kita, untuk membantu mengangkat kebolehan kita untuk menyumbang semula kepada masyarakat. Okey. Dengan kumpulan individu hebat, dengan kekuatan kepimpinan yang hebat dalam sesuatu yang bagus, yang berkualiti, misi-misi yang besar, tugas-tugas, kerja-kerja yang besar dan luar biasa kita boleh laksanakan dengan mudah. Sebab itu bagi organisasi, bagi pasukan yang memiliki kepimpinan, memiliki chemistry, memiliki momentum yang baik, pada saya selalu menyeru kepada kawan-kawan yang mempunyai keadaan seperti ini, mempunyai pasukan seperti ini, you all lakukanlah sebesar-besar kerja ketika itu. Sebab momentum yang bagus, chemistry yang bagus, anda tidak akan perolehi pada setiap masa, pada mana-mana tempat.
bukan mudah. Jadi bila kita memiliki pasokan yang bagus, bila kita memiliki chemistry dan momentum yang bagus, buatlah sebarang kerja yang sebesar-besar mana pun kepada terutamanya gerakan-gerakan membela masyarakat, gerakan-gerakan apa ni, kalau ada orang sebut membuat pembetulan, correction dan sebagainya dalam masyarakat, buatlah. Sebab dengan keupayaan, dengan kelebihan yang kita ada, kita boleh melaksanakan kerja-kerja besar dengan sempurna, insya-Allah. Sebab bila satu pasukan, bila satu individu sudah kehilangan kekuatan itu, sebenarnya pada ketika itu apa pun kita tak boleh buat. Saya selalu berdasarkan pengalaman hidup saya melihat rakan-rakan, saya melihat kawan-kawan. Dalam hidup kita ni daripada kita remaja sampai saya dah tahun depan warga emas 60 insya-Allah. Mudah-mudahan diberi umur yang berkat. Dalam hidup setiap individu ada satu zone, ada satu ketika, satu tempo yang dia mempunyai Midas touch. Orang kata Midas touch, sentuh jadi. Tuan-tuan, saya pernah menempuh era itu dan terus terang saya mengakui saya pernah membazirkan tempoh itu. Bagi kita yang mendapat tempoh itu, tempoh Midas touch itu, kita fikir kita akan memilikinya selama-lama. No. Tidak, tuan-tuan. Sedar-sedar tempoh itu sudah hilang, kekuatan kita, kehebatan kita sudah tak ada. Kita sentuh yang sebelumnya sentuh kayu yang jadi emas, rupanya bila kita sentuh kayu, dia jadi kayu lapuk. Maksud saya apa? Ketika kita mempunyai network yang baik, kita mempunyai penghormatan yang baik, kita mempunyai kuasa yang cukup, kita mempunyai keyakinan yang tinggi, buatlah kerja-kerja untuk membantu masyarakat, untuk melaksanakan kegiatan-kegiatan organisasi, untuk membuat perubahan-perubahan yang positif dalam masyarakat. Buatlah. Sebab bila kekuatan ini hilang, baru kita nak buat, kita dah terlambat. Dan tempoh itu kita pun tak tahu berakhir bila. Kadang-kadang zone itu mungkin setahun, zone itu mungkin 2 tahun, mungkin 3 tahun. Tapi dia tak mungkin dia berada di tangan kita seumur hidup kita. Tidak. Saya melihat pengalaman kawan-kawan, saya melihat pengalaman diri sendiri. Begitulah keadaan. So, ketika kita memiliki Midas touch dalam sepanjang hidup kita, kita kena kenal pasti. Bila saya cakap ni, dan kawan-kawan yang terutama yang junior saya, sini mungkin lebih bijak kan. Yang anak-anak saya, ketika kita berasa, oh, aku buat bisnes ni jadi, aku terlibat buat NGO ni, bagus. Ketika kita buat kerja rasa senang, rasa mudah, jadi besar, dan kerja itu kerja besar. Sebenarnya kita tak selama-lamanya memiliki zone itu. Kita kena faham. Ketika kita merasai kita berada di zone itu, saya selalu pesan kepada kawan-kawan, buatlah kerja yang sebesar mana pun, InsyaAllah anda boleh laksanakan. Cabar diri sendiri, InsyaAllah. Jadi individu hebat, kombinasi mantap, kita boleh melaksanakan misi besar. Satu perkara dalam gerakan-gerakan ini, setiap individu, setiap organisasi, hatta satu parti politik yang besar pun akan menghadapi detik-detik karam. Detik-detik akan karam, akan mencabar, akan menuntut kita meluahkan segala kebijaksanaan, menggunakan segala pengalaman, keupayaan untuk memastikan kapal tidak terus karam. Biasanya kapal karam dia tak terus sebenar, tuan-tuan. Titanic karam pun kerana kelekaan kapten dia yang tak tengok batu kat depan. Kemudian bila Titanic nak karam, kapten pun dia tidak mengawal dengan baik anak kapalnya sehingga bertempiaran dan sebagainya. Jadi kapal karam dia tidak karam terus, tak. Ada prosesnya. Apalagi organisasi. Jadi saya selalu
dalam organisasi-organisasi yang menghadapi zaman-zaman ini, zaman-zaman nak karam ni, saya suka sebut dia ada salah satu, terutama organisasi besar yang berpengalaman lama. Dia sepatutnya dia ada pengalaman, ada ilmu, ada kebijaksanaan yang cukup untuk memastikan organisasi dia terus bertahan, terus tidak karam. Tapi kenapa mereka gagal? Saya suka sebut sebagai istilah ini sebagai sindrom Abu Jahal. Sindrom Abu Jahal ni tuan-tuan. Abu Jahal ni dia bukan tak tahu Nabi itu orang yang benar. Nabi itu orang yang jujur. Nabi itu membawa obor Tuhan, membawa akidah dan sebagainya. Tapi dia tak nak ikut. Macam tu juga kita ni manusia dalam berorganisasi, kadang-kadang dalam mengurus diri sendiri pun kita selalu dengar lah orang jatuh ke lubang yang sama buat kali kedua, kali ketiga. Kenapa? Kita tahu di situ ada buaya, tapi kita nak pergi juga. Sikap manusia yang sangat negatif ialah salah satunya dia akan terjebak kepada permasalahan yang sama. Jadi sebenarnya kalau anda boleh keluar dari masalah dan anda tidak terlibat, tidak meninggalkan terus masalah itu sampai mati, anda sebenarnya orang yang hebat. Contohnya nagih dadah. Bila anda boleh keluar tinggalkan dadah, sebenarnya anda lebih hebat daripada orang yang tak pernah hisap dadah. Sebab nak keluar daripada, kalau tuan-tuan tengoklah, kita pun tengok kan TV dan tengok di pusat seperti saya selama dalam kerja wartawan dan sebagainya, kita melihat kan betapa susahnya mereka nak tinggalkan zon. Tapi kalau seorang penagih dadah dia boleh keluar daripada zon itu dan menjadi orang hebat, sebenarnya dia lebih hebat daripada kita. Jadi sindrom Abu Jahal ni salah satunya, dia tahu penyakit dia apa, ubat ada di tangan dia. Dia pening kepala, Panadol ada dekat tangan dia, dia tak nak makan tu dia. Sindrom Abu Jahal, degil. Dia tak nak makan atas sebab yang pelbagai lah. Saya sebenarnya cenderung nak bagi contoh kepada parti politik. Ada parti politik yang sedang bermasalah, dia tahu apa ubatnya. Dia tahu apa kaedah-kaedah untuk menjadikan parti itu kembali kuat. Tapi dia tak mau buat, dia tak mampu buat, dia tak terbuat. Kita pun tak tahu kenapa. Jadi parti politik yang besar tu terus berada di awang-awangan dan bila-bila masa boleh karam. Jadi sindrom Abu Jahal ni tuan-tuan sangat bahaya. Sebab sindrom Abu Jahal ini adalah terdiri dari manusia, terdiri bukan orang yang tak pandai, orang yang bijak. Orang yang bijak tapi tidak ada hidayah untuk membuat apa yang dia tahu baik. Itu isu yang sebenarnya susah nak kita selesaikan, terutamanya dalam gerakan-gerakan NGO, dalam berorganisasi. Sindrom Abu Jahal ni ada di semua organisasi sebenarnya. Dan seorang leader yang bagus sepatutnya mengenal pasti dari awal supaya sindrom Abu Jahal ni tak membesar dalam organisasi dia. Sebab bila dia membesar, growing, dia berpengaruh, dia akan merosakkan organisasi, dia akan tidak dapat mempertahankan organisasi pada saat-saat organisasi menghadapi krisis. Dia setengahnya itu kapal karam, dia lompat kapal. Okey. Kemudian ini saya nak mengkhusus kepada NGO sesuatu NGO secara detail, terutamanya kepada organisasi saya, Yayasan Basmi Kemiskinan, yang barangkali tuan-tuan bersama NGO lain boleh apply untuk untuk memastikan NGO kita sentiasa berada di tahap yang baik, untuk sentiasa membuat NGO kita
organisasi kita sentiasa disedari oleh masyarakat kewujudannya. Saya selalu mencadangkan supaya kita membentuk ikon dari setiap sektor dalam gerak kerja kita. Misal kata YBK, sebenarnya Datuk Pengurusi kita, Datuk Zainal Sakum dah menjadi satu ikon membasmi kemiskinan yang baik di seluruh Malaysia. Salah satunya Yayasan Basmi Kemiskinan yang boleh bertahan dah 30 tahun lebih kita bertahan dan membuat kerja-kerja membasmi kemiskinan dengan baik lah, alhamdulillah. Sebenarnya dalam sektor-sektor lain, dalam jabatan-jabatan khusus yang ada di dalam NGO kita boleh wujudkan ikon-ikon. Misalnya kata Alia dalam bidang media, jadi ikon media dan basmi kemiskinan. Ada pegawai kita yang bidang ekonomi, kita tunjukkan dia terutama dalam media, maksud saya dalam media sosial, kita tunjukkan diri sebagai ikon ekonomi dan membasmi kemiskinan. Jadi ikon-ikonnya akan tampil, akan terlibat dalam masyarakat, akan sentiasa memberi motivasi. Kalau dia bidang pendidikan, macam mana pendidikan boleh membasmi kemiskinan. Jadi kita tampilkan ikon dalam bidang itu. Motivasi, bina sikap dan inovasi. Ada ikon dalam bidang ini, dalam organisasi kita. Kemudian misi bantuan ad hoc, kita bina ikon. Saya kata, jadi tak perlu semua jadi ikon dalam semua bidang. Jadi kita tak akan terbuat. Jadi misalnya kata seorang tu jadi troubleshooter kepada penyelesaian masalah ad hoc. Biar seorang pegawai ini terlibat dengan pasukan sukarelawan ni. Mungkin yang terlibat dalam motivasi ni dia akan tampil sebagai ikon yang bila dia bercakap, orang muda, crowd orang muda akan menghormati pandangan-pandangan dia. Jadi sebenarnya ini boleh di apply kepada semua NGO. Kalau dulu saya tak perasan, sekarang ni banyak NGO yang tak mewujudkan, ada jawatan kuasa tapi tak dinamakan pengkhususan kerja ni. Kalau dulu NGO memang kalau jawatan kuasa seranta dia memang sangat striking lah bersama dengan media kan. Kalau jawatan kuasa programnya memang jadi betul-betul real Gurkha lah. Jadi dikenali masyarakat. Kalau gerakan belia tu, kalau sekitar tahun 80-an 90-an di Selangor ni, kita memang kenal ataupun beberapa tokoh-tokoh belia. Jadi dia sebenarnya walaupun ketika tu tak ada media sosial, mereka ni dah menjadi ikon. Ada tokoh motivasi belia di peringkat negeri, di peringkat nasional. Memang kami ni yang terlibat memang sangat melihatlah orang-orang ni. Jadi sekarang ni nampaknya dengan kemudahan yang kita ada, kita tak membuat benda. Kita kurang beri tumpuan kepada itu. Jadi sebab tu yang di atas tadi saya ada menyebutkan supaya setiap kalau dalam NGO yang bergaji kita setiap pegawai lah, kalau dalam NGO yang tidak bergaji setiap jawatan kuasa mengambil peluang untuk membina diri melalui organisasi. Bina diri kita dengan niat yang ikhlas untuk menyumbang sehingga kita dikenali, sehingga kita bahasa pasarnya popular bukan untuk mendapat populariti nak menunjuk, tak. Popular untuk memudahkan kita membuat kerja. Popular untuk memudahkan kita convince orang, memotivasikan orang. Jadi dengan kejayaan kita menampilkan diri, dengan kejayaan NGO menampilkan ikon-ikon dalam setiap sektor, kerja NGO itu akan lebih mudah, lebih tersusun. Jadi saya ingat ini satu perkara yang boleh sama-sama kita fikirkan dan kita laksanakan secara berperingkat-peringkat. Kita barangkali saya dah cakap panjang, ada berapa minit? Okey. Jadi saya ingat sebenarnya kalau di peringkat international orang bercakap ke berceramah ke dia tak lebih 15 minit. Tapi orang Malaysia ni suka bercakap panjang. Kalau setengah negara dia punya seminar conference 5 minit je tuan-tuan. 5 minit cakap, MC akan tutup. Yang lainnya dan 15 minit perbincangan. Jadi tak perlu cakap panjang-panjang. Saya ingat saya
cukup setakat ni untuk sesi kali ini. Kita akan jumpa dalam sesi yang lain dengan tajuk yang lain, insya-Allah. Saya mohon maaf kalau ada kata-kata yang kurang sempurna dan menyentuh perasaan. Sekian, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Encik Zainal. Sekian sahaja bicara Alpa kali ini. Semoga apa yang dikongsikan mendapat manfaat kepada kita semua. Semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.